nak belajar. Apakah yang dimaksudkan dengan haba penyesaran ataupun dalam bahasa Inggeris adalah heat of displacement? Yang pertama, kalau kita ada garam, sebagai contoh kita ada larutan cuprum 2 sulfat ataupun copper 2 sulfate solution, CuSO4. Kita nak belajar mengira berapa banyak haba yang dibebaskan apabila satu mol logam disesarkan ataupun dipisahkan daripada larutan garam. Kita nak pisahkan cuprum daripada cuprum 2 sulfat menggunakan logam yang lebih elektropositif daripada cuprum. Kita kena tindak balaskan dengan logam yang lagi kuat daripada cuprum. So, kalau kita tengok cuprum dekat sini, kita nak pisahkan cuprum dekat sini, kita mestilah ambil logam yang lebih elektropositif. Contoh, cikgu ambil dekat sini adalah magnesium. So, dalam tindak balas ni, apa yang kita akan buat adalah kita akan tambahkan dalam ni serbuk magnesium. Hari ini kita nak belajar apakah yang dimaksudkan dengan haba penyesaran ataupun dalam bahasa Inggeris adalah heat of displacement. Yang pertama, kalau kita ada garam, sebagai contoh kita ada larutan cuprum 2 sulfat ataupun copper 2 sulfate solution, CuSO4. Kita nak belajar mengira berapa banyak haba yang dibebaskan apabila satu mol logam disesarkan ataupun dipisahkan daripada larutan garam. Kita nak